What up gang, Malaysia, Indonesia, Singapura, Brunei. Assalamualaikum, it's your boy Kimis Coverto. Alright guys, dalam video kali ini kita nak sembang sikit what just happened in the chapter secara terperinci. Yes, we need to discuss this sebab dalam video chapter review aku just cerita balik je what happened tanpa menerangkan dengan detail. But dalam video ni I will, cuma before we proceed aku nak ucapkan ribuan terima kasih kepada Patreon aku yang dah pun meningkat. Alhamdulillah, tak sangka juga aku ada yang sudi join. So shout out to my Gear 3rd member Rex Gaming, Hirai, Apit Chelsea, WF Rizkian, Syukri Fitri, Syazwan, Husaini Khairuddin, Daus Brago, Double N dan Nazrul Hamzi. And special shout out to my Gear 4th member. Jangan lupa untuk subscribe channel dorang. Ya guys, Nazrul Naza, Ashraf Maidu, Muhammad Saiful, Syed Amirul dan I Am Legend. Dan dalam video ni juga aku nak shout out one of my speaker, Luqman Aiman dengan channel dia Kapal Otak You. Ada maksud sirat dalam nama channel dia ni kalau dibaca dengan laju. So Aiman juga banyak review siri cerita kartun. Jom guys, kita sama-sama support channel ni untuk kita angkat speaker dari Malaysia kita dalam YouTube. Okay? Alright, let's proceed with the content. Wes turu mo dewean. Wes turu wes mbok pikir pucinan koyok si kuman kolor memori. Kepesing wes bento. So telah menjadi perbualan hangat juga di dalam One Piece community berkenaan bagaimanakah struktur atau plot cerita yang akan disediakan oleh Oda dalam Wano Arc ini. So pelbagai pendapat telah diutarakan, but for me untuk discuss perkara ini aku perlu masa sikit untuk terangkan, and I will explain everything dalam video ni. Pada aku Onigashima ni menuruti model atau struktur major arc of pre-time skip. Contohnya kalau kita tengok Alabasta, Skypiea, Enies Lobby, Thriller Bark, kita akan nampak pattern atau plot penceritaannya hampir sama. Maksud aku sama dari segi umumnya. Contohnya Oda memberikan setiap Straw Hats Pirate 1 versus 1 fight. Kemudian Oda juga berikan bahaya atau ancaman yang mendatang yang bakal dorang alami. Contohnya macam ke Alabasta, kita ada bom. Di Skypiea kita ada Enel yang cuba untuk hancurkan Sky Island. Di Enies Lobby kita ada Buster Call, dan di Thriller Bark kita ada Siang yang akan menghancurkan dos yang belum lagi retrieve bayang-bayang dorang, plus musuh yang Straw Hat perlu lawan setelah mengalahkan Moria, which is Bartolomeo Kuma. Dan dalam setiap arc yang kita dah tengok juga semasa pre-time skip, kita dapat melihat Oda memberi sorotan kepada Straw Hat member dulu, and then baru berpatah balik semula kepada Luffy untuk bertarung dengan the main antagonis, the boss. Dan semua arc pre-time skip ni telah diberikan pattern sebegini sehingga kita dapat menjangkakan the Straw Hat akan menang pertarungan individual mereka, ancaman yang datang akan diselesaikan dan mereka terselamat ancaman tersebut, dan akhirnya Luffy akan kalahkan the boss villain. Jadi kita boleh katakan inilah plot umum atau format arc dalam One Piece. So hari ni aku nak compare Enies Lobby dengan apa yang sedang berlaku di Onigashima. Sebab sekarang ni kalau korang perasan, Oda sedang berikan kepada kita something yang similar dengan struktur Enies Lobby. So kalau korang ingat balik, semasa Straw Hat awal-awal nak gerak masuk ke Enies Lobby, perkara tersebut almost mustahil untuk geng Lanun masuk teritori facility world government, but yet dorang berjaya masuk. Dan begitu jugalah sekarang ni, masa awal-awal diorang nak masuk Wano or Onigashima, kita boleh katakan it almost impossible untuk diorang jejakkan kaki ke dalam sarang Yonko. Gila kau, sarang tebuan jangan dijolok. Itulah aku dah bilang kau sarang tabuan jangan kau jolok. But still, they managed to do that. Both Enies Lobby dan Wano Onigashima diorang berjaya ceroboh. Dan seperti Enies Lobby, kita juga dapat saksikan Straw Hat in hurry to get to the main building. Dan semasa di Enies Lobby, kita dapat saksikan semua Straw Hat line up. Dan di Onigashima pun kita boleh tengok line up seluruh Straw Hat. Dan di Enies Lobby juga kita dapat saksikan Straw Hat buat sesuatu yang mustahil untuk dilakukan, yang mana ramai pirate menganggap it is an impossible mission to take down the enemy, yang tak ramai sangka Straw Hat mampu lakukan. Dan begitu jugalah hari ini di Onigashima. Sebelum Straw Hat dapat individual fight diorang masing-masing, Luffy dapat juga momen tersebut, which is I'm here, I'm gonna take down Kaido. Yang mana tak ramai sangka yang Straw Hat mampu untuk lakukan. So part seterusnya dalam Enies Lobby memfokuskan kepada the individual fight of Straw Hat. Seolah-olah macam Oda ni ada checklist dia sendiri. Okay, epic entrance, check. Individual fight,
Check. Lepas tu kalau kita tengok pula masa ke Enies Lobby berakhir dengan Zoro dan Sanji mengalahkan opponent mereka masing-masing dengan mendedahkan teknik baharu. So berkemungkinan inilah yang akan berlaku dengan Zoro dan Sanji di Onigashima. Mungkin Sanji akan menggunakan tubuh upgrade Jermanya untuk mengalahkan Queen, dan berkemungkinan juga untuk Zoro yang akan mengalahkan King dengan menggunakan Enma power up. Lepas tu di Enies Lobby, setelah The Straw Hat memenangi pertarungan individual mereka menentang ahli Cyber Paul, mereka perlu keluar dari bangunan tersebut yang telah dihancurkan dan perlahan-lahan dibanjiri. Dan dalam Enies Lobby, Oda mengejutkan kita cara Straw Hat keluar dari ancaman tersebut dengan bantuan Kokoro yang ditemani Chimney dan seekor kucing tu. Dan begitu juga di Onigashima, banjir air di Enies Lobby digantikan dengan api yang sedang membakar istana Kaido. Ini cara Oda untuk menambahkan lagi tension kepada Straw Hat yang telah pun memenangi pertarungan mereka, supaya ada sesuatu yang mengejar mereka untuk mereka larikan diri. Dan di Enies Lobby juga kita ada ancaman The Buster Call yang memberikan kepada kita satu tense critical moment. Even kalaulah Luffy berjaya kalahkan Lucci, macam mana pula diorang nak escape? Sebab walaupun mereka menang, diorang still kalah. Dan di Onigashima juga berlaku perkara yang sama. Dua perkara yang berlaku serentak. Yang pertama, adakah pulau Onigashima itu akan meletup atau ia akan jatuh berderai, dan ancaman musuh yang bakal tiba setelah pertarungan itu selesai. Jadi inilah juga kombinasi ancaman yang ada dalam Alabasta, yang ada bom sebagai ancaman yang menanti diorang kalaupun diorang menang. Lepas tu di Thriller Bark yang ada satu lagi musuh kuat yang muncul setelah kemenangan mereka. Bermaksud Oda menambahkan satu lagi flavor yang akan menjadi ancaman, membuatkan situasi nampak seolah-olah kalaupun Luffy menang menentang bos, still diorang tak menang secara keseluruhannya. Kau nampak tak apa yang aku cuba sampaikan ni? This is the format yang Oda sediakan semasa pre-time skip yang sekarang ni tengah berlaku di Onigashima. Alright, di Enies Lobby, setelah memperkenalkan kedatangan Buster Call ke Enies Lobby, Oda memerlukan satu idea yang bijak untuk mengeluarkan Straw Hat daripada bahaya, which is dia memperkenalkan Going Merry yang datang to the rescue. Jadi kita boleh assume that something like that will happen in Onigashima. Mereka akan menghalang bom di Onigashima dari meletup dan escape dari musuh yang already make their move. Namun setelah itu, setelah Straw Hat telah memenangi pertarungan individual mereka dan terselamat dari ancaman, Oda sorotkan dulu pertarungan with the boss, which is dalam case Enies Lobby is Rob Lucci, which is pertarungan yang tak ada siapa percaya Luffy boleh menang sebab dia dah pun kalah sebelum itu. Jadi dengan mengikuti plot penceritaan seperti ini, jadinya mungkin Luffy akan kalahkan Kaido di Onigashima, which is pertarungan yang tak ada siapa percaya Luffy akan menang, the strongest creature. Dan mungkin juga seperti Enies Lobby, semua Straw Hat akan muncul dan bersorak untuk Luffy kalahkan Kaido. Jadi aku harap korang faham penjelasan aku berkenaan format yang Oda susun semasa pre-time skip dan apa yang sedang berlaku di Onigashima, which is sangat-sangat sama. Aku contohkan Enies Lobby sebab variasi yang berlaku di Onigashima lebih kurang sama dengan Enies Lobby berbanding ke semua major arc semasa pre-time skip. Jadi struktur, jalan cerita, format, plot, perjalanan pertarungan yang sama dengan arc pre-time skip. Sanji berkemungkinan akan kalahkan Queen, Zoro berkemungkinan akan kalahkan King dan memperkenalkan satu kemampuan baru masing-masingnya, dan Raizo mungkin akan kalahkan Fukurokuju, dan mungkin Orochi akan dibunuh di tangan Hiyori, dan mungkin Cyber Paul akan bertindak seperti Kuma semasa di Thriller Bark, dan aku tak yakin yang Apo dan X-Drake boleh kalahkan Cyber Paul. Jadi kita mungkin akan dapat satu perbualan di antara mereka berempat yang akan menerangkan perkara-perkara yang sedang berlaku di seluruh dunia. Namun CP0 kemudiannya akan menang in my thought dan menjadi ancaman atau sebahagian daripada ancaman setelah Straw Hat menang. Dan Yamato mungkin bakal menyelamatkan Onigashima daripada meletup, sementara Momonosuke pula mungkin akan dapat selamatkan pulau Onigashima daripada terhempas, manakala Straw Hat pula mungkin akan menguruskan api yang sedang terbakar somehow. Dan apa yang tinggal di Onigashima is just the boss battle, Law dan Kid versus Big Mom dan Luffy versus Kaido. Jadi dengan mengikut format pre-time skip ini, Straw Hat akan menang di Onigashima. Jadi kau nampak tak expectation kat sini, yang mana mengikut corak arc sebelum pre-time skip ini membuatkan kita almost dapat menjangkakan what will happen at the end of Onigashima. So berbalik kepada satu frasa yang aku perkenalkan, which is the Odanism. Sebab Oda macam sengaja menyusun expectation yang mana this is going to be like the pre-time skip arc. Sebab mungkin inilah expectation yang Oda nak kita jangkakan, membuatkan kita macam dah agak dah mesti Luffy akan dapat masuk Onigashima punya, dah agak dah mesti Straw Hat akan dapat diorang punya one by one match punya, dah agak dah mesti Luffy akan lawan boss punya, dah agak dah mesti Luffy akan terselamat dari ancaman punya. So apa yang membuatkan One Piece ini sangat-sangat menarik adalah apabila Oda
mula twist jalan cerita. The Odanism happen. The thing that we expect tak berlaku, creating hype dalam jalan cerita dan membuatkan peminat One Piece tak sabar-sabar untuk menantikan what will happen dalam next chapter. That twist Oda juga telah berlaku. Kalau korang perasan, semasa pre-time skip lagi, macam di Alabasta, kita sangat-sangat yakin yang Straw Hat akan dapat kru baru lepas setiap pulau yang diorang selamatkan. Macam di Romance Dawn Arc, Luffy dapat Zoro lepas selamatkan Shell's Town dari Morgan. Di Syrup Village Arc, Luffy dapat Usopp lepas selamatkan kampung tersebut dari Kuro. Di Barati Arc, Luffy dapat Sanji lepas selamatkan Barati dari Dawn Creek. Di Arlong Park Arc, Luffy dapatkan semula Nami lepas selamatkan Kokoyashi Village dari Arlong. Di Drum Island Arc, Luffy dapat Chopper lepas kalahkan Wapol. Tapi di Alabasta, Oda perasan trend atau pattern yang telah dia sediakan untuk penonton. Jadi dia telah twist cerita semasa di Alabasta. Orang yang kita ingat akan join Straw Hat tak join pun Straw Hat, bahkan musuh yang join kru Straw Hat, which is Robin. The Odanism. Dan begitu jugalah semasa pre-time skip. Almost keseluruhan arc dalam pre-time skip, kita dapat melihat tak ada seorang pun ahli Mugiwara yang mati. Tak kiralah betapa nazaknya diorang. Jadi kita percaya yang Going Merry somehow akan diselamatkan. Dan aku tak rasa ramai yang expect Merry akan mati. Jadi apabila Oda twist jalan cerita, mengorbankan salah seorang dari Mugiwara, twist yang Oda buat tu bukan sahaja meningkatkan hype jalan cerita, bahkan memberikan satu emosi mendalam kepada kita. A very strong moment. Dan Kuma juga antara contohnya. Sebab setelah segala pulau-pulau yang Luffy jelajahi dan berlawan dengan musuh yang terdapat dalam pulau tersebut, what next adalah berparti, kan? Jadi Oda memperkenalkan Kuma di Thriller Bark sebagai ancaman setelah arc tersebut tamat, iaitu sesuatu yang baru. Dan Oda again telah twist jalan cerita dan memberikan satu strong moment kepada kita, which is the nothing happen moment. Sabaudi juga kita tak expect yang Straw Hat akan kalah dan dipisah-pisahkan. Dan begitu juga kita tak expect yang Luffy tak berjaya selamatkan Ace. Sebab Oda dah setkan expectation kepada kita dulu lagi. And when it happened, perkara tersebut menghasilkan a very very strong moment, membuatkan kita susah nak move on. Jadi disebabkan inilah aku nak bagi tahu korang semua untuk bersedia. Kebarangkalian Oda akan twist jalan ceritanya sendiri dan berkemungkinan di Onigashima ini kita akan saksikan satu lagi powerful moment setelah twist Oda tersebut. Dan aku rasa mungkin Oda akan impose twistnya itu bukan setelah pertarungan berakhir pun, mungkin semasa pertarungan itu lagi. Sebab pattern yang kita boleh tengok selama ni pun, Oda twist jalan cerita after the battle, but during the battle Oda belum lagi impose Odanismnya, kan. So in my opinion, just be prepared untuk sesuatu berlaku di Onigashima. Sebab dia buat cerita ni dah lama, 22 tahun dah pun. Cuma persoalannya, bagaimana Oda nak twist jalan cerita di Onigashima ni. Pada aku mungkin Oda akan banyak twist jalan cerita di Onigashima ni, sebab aku dah terangkan pun tadi kan betapa Onigashima ni sangat-sangat follow format jalan cerita pre-time skip. Dan sebelum ni kita dah pun dapat menyaksikan cerminan what has happened in pre-time skip arc dan post-time skip arc yang sedikit sebanyak ada persamaannya. Macam di Alabasta versus Dressrosa. Macam Alabasta kita dapat saksikan seorang Shichibukai cuba untuk takluk Alabasta dan mengusir raja sedia ada. Tapi Dressrosa adalah perkara yang boleh dikatakan sebagai bagaimana kalau, what if Crocodile berjaya takluk Alabasta. Straw Hat datang Dressrosa dalam keadaan Shichibukai telah pun berjaya takluk negara tersebut. Jadi kita nampak Oda mencedok idea yang sama di Alabasta, cuma dia ubah senario yang akhirnya memberikan kepada kita satu pengalaman baru untuk ditonton. Dan begitu juga perkara yang sama berlaku antara Luffy dan Marine di Alabasta dan Dressrosa. Di Alabasta Luffy berjumpa Smoker di dalam sebuah bar, dan di Dressrosa pun Luffy jumpa Marine Fujitora di dalam sebuah bar. Smoker kemudiannya bertarung bersama-sama Luffy setelah Luffy dikurung dalam sebuah kurungan. Namun di Dressrosa, Fujitora juga bertarung bersama-sama Luffy, namun kedua-dua mereka dikurung bersama dalam bird cage. Dan persamaan antara Smoker dan Fujitora juga ada, which is mereka bimbang untuk involve sebab Shichibukai adalah sistem daripada kerajaan, dan kedua-dua mereka juga telah mendapat kredit hasil kemenangan Luffy. Di Alabasta, Smoker telah mendapat kredit tersebut walaupun dia tak nak, manakala di Dressrosa
Oda telah twist jalan cerita, membuatkan Fujitora reject kredit tersebut dan mendedahkan perkara yang sebenarnya kepada dunia. Di Alabasta, kita kehilangan seorang Shichibukai, tapi di Dressrosa, kita bukan sahaja kehilangan Shichibukai, bahkan kita kehilangan sistem Shichibukai itu sendiri. Fishman Island versus Arlong Park arc, di mana kita dapat saksikan dua arc yang hampir sama corak ceritanya, di mana di Arlong Park kita dapat melihat Fishman menzalimi manusia, manakala di Fishman Island kita dapat saksikan Fishman menzalimi bangsa sendiri dan konflik tersebut tercetus dipersalahkan kepada manusia. Jadi kita dapat melihat Oda mencedok idea daripada pre-time skip dan mencurahkannya ke dalam post-time skip arc, cuma dia mengubah senario untuk memberikan kepada kita satu pengalaman baharu. Whole Cake Island juga boleh kalau kita kira sama macam Impel Down, which is Luffy masuk ke dalam Impel Down mencari Ace dan bertarung dalam keadaan dia belum lagi bersedia dan dia hampir-hampir gagal untuk escape. Jadi begitu jugalah Whole Cake Island. Luffy masuk ke dalam Whole Cake Island cuba selamatkan Sanji, namun dalam Whole Cake Island Oda twist jalan cerita Impel Down sebab Luffy berjaya selamatkan Sanji. Tapi senario Whole Cake Island berbeza dari Impel Down sebab musuh dari Whole Cake Island telah mengejar Luffy, sedangkan musuh di Impel Down tidak. Jadi Oda telah mencedok idea dari pre-time skip, ubah senarionya dan memberikan kepada kita satu pengalaman yang baru untuk ditonton. Macam Impel Down tadi, kita ada Bon Clay yang menjadi galang ganti di Impel Down, sementara di Whole Cake Island kita ada Sun Pirates dan Vince Smoke Family yang menjadi galang ganti. Tapi twistnya adalah Bon Clay tidak dapat selamatkan diri dari Impel Down, tapi Jinbei berjaya selamatkan diri dan pulang semula ke pangkuan Straw Hat. Dan ada banyak lagi kesinambungan atau persamaan arc sebelum pre-time skip dan post time skip yang Oda gunakan. Contohnya di Baratie, Sanji bagi makan kepada musuh dan membahu tekanan dari musuh demi mempertahankan impian Honor Zeff. Seperti yang berlaku di Whole Cake Island, Sanji bagi makan Big Mom dan juga cuba mempertahankan impian Honor Zeff. Cuma bezanya Big Mom lepas diberi makan tak jadi ally, bahkan terus memusuhi diorang, sedangkan di Baratie, Gin setelah diberi makan menjadi ally diorang. Begitu juga Sanji di Whole Cake Island, sangat sama macam Usopp di Water 7 dan Robin di NS Lobby. Sanji sama fikir dia macam Robin yang percaya dirinya hanya menjadi bebanan kepada kru. Sanji sama macam Usopp keluar dari Straw Hat demi mempertahankan seseorang. Sanji juga ada I want to live moment sama macam Robin, dan at the same time macam Usopp, dia juga hampir merayu untuk pulang semula ke dalam kru. Sama macam Usopp dia lawan dengan kaptennya, sama macam Robin dia juga perlu diselamatkan. Sama macam Usopp dia bohong tentang diri dia, sama macam Robin dia ada rahsia tentang kisah silamnya yang dia tak nak dedahkan. Jadi inilah perkara-perkara paralel yang aku nak dedahkan kepada korang yang hampir sama dengan apa yang berlaku dalam pre-time skip yang dicedok semula ke dalam post-time skip dan diubah jalan ceritanya, membuatkan siri One Piece semakin hari semakin menarik. Cuma aku tak nak sebut paralel antara Thriller Bark dengan Wano sebab dah ada orang sebutkan sebelum ni kan. Jadi sebagaimana yang aku sebutkan tadi, inilah paralel yang Oda terbitkan between pre-time skip dan post-time skip. Cuma dalam post-time skip Oda telah twist the scenario untuk membuatkan siri One Piece lebih menarik. Jadi macam yang aku sebutkan tadi, Enies Lobby ni mungkin paralel untuk Onigashima, di mana Enies Lobby Straw Hat cuba selamatkan Robin, tapi di Onigashima dalam keadaan kita semua terleka, walaupun world government telah pun mensasarkan Robin, kita semua menganggap yang Robin mungkin terselamat, walaupun kita sedar banyak pihak cuba menangkap Robin, pihak Marine, world government, Big Mom Pirates, Kaido Pirates. Jadi perkara paling merisaukan aku adalah kalau dalam Enies Lobby Mugiwara Pirates berjaya menyelamatkan Robin, tapi di Onigashima Mugiwara Pirates kehilangan Robin. Sebenarnya banyak lagi yang aku nak kupaskan, but aku rasa ini pun dah cukup panjang dan aku sambung dalam video akan datang pula. Okay, so guys, terus stay tune di channel Kimisco Verto untuk mendapatkan info-info menarik berkenaan One Piece. Please like video ini kalau korang enjoy menonton video ni, dan kalau korang tak suka, please komen below apa penambahan yang boleh aku buat supaya jadi lebih menarik. So that's all yang aku boleh sampaikan dalam video kali ini, and until then my gang, there is no God except Allah. Assalamualaikum warahmatullahi. Pom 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 pom.